cara vaksin berfungsi di dalam tubuh manusia. Vaksin COVID-19 disuntik di dalam badan. Hasil suntikan vaksin, sistem imuniti badan akan menghasilkan antibodi yang spesifik terhadap virus COVID-19. Vaksin meningkatkan tahap imuniti badan tanpa menyebabkan jangkitan penyakit. Hasil daripada suntikan vaksin, sistem antibodi bertindak ke atas virus COVID-19 sekiranya terdedah kepada virus COVID-19.